Ascultă-mă, ascultă-mă, kita siam. Walaki din kitom ni. Oh, ascultă-mă, depau mă kita. Mai rebah tau mă kira mă. Oh, di panik skrim lah. Ascultă tu. Dapat dua orang mă. Boleh dua orang. Mai lari-lari tau mă kita kira mă. Ha. Dari mana depa ni? Tak tahu lah. Dari sana. Oh, Padang Senai. Dari Padang Senai. Kita Thailand ni. Kita Thailand. Kita Thailand. Betembak daya. Lari.